Ya, amin amin ya Rabbal Alamin. Jadi sebelum kita mula, cikgu nak ucapkan selamat apa ni, Ma'al Hijrah lah kepada semua murid Empat Bina, dan semoga ni tahun baru Islam kan. Jadi semoga dengan tahun baru ni kita berhijrah lah, kita sama-sama berhijrah, kita perbaiki akhlak kita, kita jadi lebih baik, kita jaga solat kita. Kalau boleh, boleh mula sekarang dah. Awak boleh mula sekarang dah untuk perjuangan awak tahun hadapan. Jadi tahun ni baik, mulanya hari ini, titik hari ini, belajarlah untuk apa ni, puasa sunat Isnin Khamis. Sebab ni antara rahsia-rahsia pelajar yang berjaya dah, Isnin Khamis dia puasa sunat, lepas tu jaga solat. Okey, cikgu tahulah kalau musim-musim PDPR ni kadang-kadang terlajak tidur. Okey, lepas tu bila kita ni duduk di rumah, apa ni, biasa-biasakan diri untuk solat sunat duha. Eh, tengah-tengah waktu rehat tu, pergi sunat duha sekejap. Ini antara rahsia dah, rahsia pelajar SMK Zainab sebenarnya. Cikgu, sebelum kita mula eh, sedikitlah. Cikgu, mula-mula cikgu datang ke ZS 2017. Cikgu masih baru di ZS sebenarnya. 2017, cikgu masuk. Selepas bulan tujuh, cikgu datang sini bulan tujuh, dan masa tu cikgu ditugaskan untuk mengajar kelas lima takwa, lima Aisyah lah ni lah, lima takwa, kelas yang pelajar ambil bahasa Arab tu. Jadi bila cikgu masuk kelas tu, cikgu terkejut sebab cikgu datang awal, cikgu suka masuk awal kelas. Jadi bila cikgu masuk tu, waktu sebelum tu tak ada cikgu, jadi cikgu terkejut budak-budak lima takwa tu solat sunat duha dalam kelas. Jadi cikgu pun macam, sebab cikgu datang daripada sekolah biasa, jadi bila cikgu masuk kelas lima takwa tu, cikgu tengok ada beberapa orang pergi solat di musola, ada beberapa orang sebab dikejar masa dia solat dalam kelas. Jadi cikgu pun mula-mula tu cikgu macam biasa lagi, cikgu tak ni sangat. Tapi bila cikgu duduk seminggu dua minggu, pada tahun 2017 tu cikgu tengok, oh, rupa-rupanya benda ni macam budaya di ZS, rupa-rupanya. Cikgu tak tahulah, learning. Tapi masa mula-mula cikgu mari tu, cikgu rasa kagum lah. Cikgu pun terfikir, patutlah budak-budak sini bagus, dengar kata. Sebab waktu free je, sunat duha. Waktu free je, kadang-kadang cikgu masuk relief kelas tu, budak duk ngaji Quran. Jadi cikgu rasa macam, bagusnya. Jadi cikgu rasa budaya ni kena ni baliklah. Dan awak, bila awak duduk di rumah, banyak sangat masa awak tu, curilah sekejap untuk sunat duha. Boleh mula sekarang dah untuk apa ni, tahun hadapan. Maknanya bila kita dah buat, biasa buat, maknanya tahun hadapan awak dah tak ada masalah dah. Okay? Okay, so cikgu sambung balik yang apa yang kita dah belajar minggu lepas. Dan hari Sabtu ni kalau tak ada arah melintang, macam biasalah kelas kita dah, cikgu kena continue juga kelas tu. Sebab kita insyaAllah bulan 9 kita akan ada PKBS2. Yeah, PKBS2 ni akan ikut format eh. Katanya akan ikut format betul. Okay, so hari ni cikgu akan sambung sistem peredaran manusia. Aina Syakira, sistem peredaran manusia ni dalam buku teks muka surat berapa? 171. Okey, 171. Okey, dan cikgu nak tanyalah, sini semua dah beli ke buku Amazing tu? Beli dah. Dah. Alfa beli dah. Dah. Dah eh, cikgu harap awak belilah eh, sebab apa ni, yang tingkatan 5 tahun ni yang cikgu tak mengajar dia, tahun tiata 5 barulah cikgu ajar dia, masa form 4 dia belajar dengan cikgu lain. Jadi bila tiata 5 ni, kalau yang kelas cikgu, cikgu memang pesan beli buku tu, sebab cikgu tahu awak akan hantar buku teks, jadi awak tak ada sumber rujukan dah di tingkatan 5. Jadi kebanyakan pelajar yang tak belajar dengan cikgu, dia tak beli, dia anggap benda tu remeh-temeh. Jadi bila tingkatan 5, dia mula Google jawapan. So bila Google, jawapan tu tidak menepati kehendak kita lah, kehendak skema tu.
Okey, so hari ni kita nak masuk sistem peredaran manusia. Cikgu nak awak fokus eh. Tolong fokus. Okey, kerana tajuk ni, kerana tajuk susah untuk manusia ni kena faham betul-betul eh. Okey, manusia mempunyai satu jantung. Kita ada satu jantung je. Tetapi jantung kita ada empat ruang. Okey, awak ingat tak hari tu? Ikan ada satu jantung, dua ruang ke? Ikan, dua ruang. Amfibia, tiga ruang. Sebab tu darah dia bercampur. Tapi manusia ada satu jantung tetapi empat ruang. Iaitu dua atrium dan dua ventricle yang terpisah sepenuhnya. So, nampak tak ni jantung? Okay, kita ada satu jantung je. Tetapi kita ada empat ruang. So, awak nampak tak yang bahagian biru ni, dia kita panggil bahagian kanan. Jadi, ni atrium kanan, ventricle kanan. Yang ni belah kiri, atrium kiri, ventricle kiri. Jadi, ada berapa ruang? Empat ruang. Atrium kanan, atrium kiri, ventricle kanan, ventricle kiri. Manusia mempunyai sistem peredaran ganda dua. Sebelum nak sebut ganda dua tu, manusia mempunyai sistem peredaran tertutup, lengkap dan ganda dua. Ini jenis hak manusia deh. Manusia mempunyai sistem peredaran tertutup. Kenapa tertutup, Sofia? Kenapa manusia ni ada sistem peredaran tertutup? Sofia. Cikgu. Kenapa manusia ada sistem peredaran tertutup? Kenapa kita bukan terbuka? Tak. Sebab baru minggu lepas belajar ni. Sofia duduk mana? Sofia bunyi gitu. Sofia duduk bas tu kain ke tu? Ke Sofia duduk kereta? Tidak, cikgu. Kenapa Sofia? Kenapa manusia mempunyai sistem peredaran tertutup? Ayuni Balkis, tolong bantu Sofia. Sofia dengar ni. Ayuni Balkis nak jawab apa? Ayuni. Kerana darah sentiasa berada dalam salur darah. Sebab darah kita ni, kita ada banyak salur. Jadi darah mengalir dalam salur. Darah kita mengalir dalam salur darah yang tertutup. Sebab tu kita panggil manusia ni sistem peredaran tertutup. Kalau serangga, darah dia tu, darah tu kita panggil hemolimfa. Jadi hemolimfa ni dia mengalir dalam ruang. Macam belung, katakan contoh ni belung. Darah dia duduk dah ni je, tak ada salur. Duduk dah ni mengalir dalam tubuh dia gitu, tak ada salur. So, sistem peredaran terbuka. Tapi darah-darah kita ni dia mengalir dalam salur darah, duduk dalam salur darah. Dia akan keluar bila kita luka. Jadi sebab itulah manusia mempunyai sistem peredaran tertutup. Sofia kena baca. Setiap kali lepas kelas cikgu ni kena baca tajuk. Sebelum masuk kelas kena baca. Okay. Dan kita ada sistem peredaran ganda dua dan lengkap. Okay. Ini bermaksud, apa maksud ganda dua? Kenapa kita ni ganda dua? Ini bermaksud dalam kita peredaran yang lengkap, darah mengalir dalam salur darah menerusi jantung sebanyak dua kali. Kerana terdapat dua peredaran yang berbeza, manusia dikatakan mempunyai sistem peredaran ganda dua yang lengkap. Darah terdioksigen dan darah beroksigen tidak bercampur. Okey, cikgu terangkan deh. Satu, tertutup tadi kerana mengalir dalam salur. Yang kedua,
Mengapa kita ada ganda dua? Sebab awak nampak tak manusia ni dia ada sistem peredaran pulmonari. Okay. Kita ada sistem peredaran pulmonari, satu. Dan satu lagi kita ada sistem peredaran sistemik. Kita ada dua peredaran. Jadi bila ada dua, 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 kita panggil ganda dua. Okay. Now kita tengok apa maksud peredaran pulmonari. Darah terdioksigen. Bila ada perkataan terdi, maknanya darah ni kurang oksigen. Eh? Darah tu kurang oksigen. Okay, jadi darah terdioksigen diangkut melalui arteri pulmonari ke peparu untuk pertukaran gas. Darah beroksigen dari peparu kembali ke atrium kiri dan mengalir ke dalam ventrikel kiri. Okey, macam ni dah belajar. Tengok eh, sekejap eh. Cikgu tukar pen. Cikgu nak guna warna biru supaya awak jelas eh. Okey, awak nampak tak jantung kita ni? Dia bahagi dua. Nampak? Okey. Satu bahagian warna Nampak. biru, satu bahagian warna merah. Okey, satu bahagian warna biru, satu warna merah. Yang warna biru ni darah yang bawa kurang oksigen. Darah yang bawa kurang oksigen. Maknanya atrium kanan, ventrikel kanan, tempat menerima darah kurang oksigen. Manakala bahagian merah ni menerima darah beroksigen. Maknanya darah banyak oksigen. Jadi maknanya atrium kiri, ventrikel kiri menerima banyak oksigen. Okey, jadi sekarang cikgu nak fokus kepada peredaran pulmonari. Kenapa kita panggil pulmonari? Cikgu hari itu dah bagi tahu kalau pulmonari maknanya dia bermain kat kawasan peparu. Dia ni kawasan peparu. So kita baca dah. Darah terdioksigen diangkut melalui arteri pulmonari. Oh nampak tak dia keluar ni? Dia keluar bawa darah kurang oksigen. Bawa darah kurang oksigen melalui siapa? Arteri pulmonari. Gimana? Arteri kan cik kata arteri ni bawa masuk. Bawa masuk pergi ke peparu. Cik ulang sekali lagi. Ni dia ambil daripada darah kurang oksigen. Seluruh badan ni, dari seluruh badan dia kurang oksigen. Kurang oksigen masuk dalam atrium kanan. Atrium kanan pergi ke ventrikel kanan. Ventrikel kanan keluar. Dah keluar darah berkurang oksigen. Okey. Keluar darah kurang oksigen dibawa oleh arteri mengalir dalam arteri pulmonari, mengalir dalam arteri pulmonari, mengalir dalam arteri pulmonari. Arteri ke cik kata dah bawa masuk. So masuk dalam peparu. Untuk apa dia masuk dalam peparu? Untuk pertukaran gas. Bapa cikgu dia nak tukar gas? Dia nak ambil beroksigen. Okey, kemudian darah beroksigen. Ha, dia keluar dah. Awak nampak tak warna merah dah? Dia keluar tu warna merah dah. Sebab darah beroksigen dari peparu kembali masuk ke atrium kiri. Nampak? Darah oksigen, darah beroksigen, darah beroksigen, darah beroksigen, darah beroksigen. Dibawa oleh siapa? Vena pulmonari. Okay. Masuk dalam atrium kiri dan pergi ke ventrikel kiri. Kau nampak tak? Yang banyak oksigen ni, warna dia merah. Masuk melalui atrium kiri, pergi ke ventrikel kiri. So, awak nampak tak? Dia main kawasan ni je. Dia main kawasan paru je. Jadi kita panggil peredaran pulmonari peparu. Boleh? Baru satu peredaran. Okey. Kan cikgu nak tukar pen pula warna lain. Kita nak ambil warna apa eh? Sekejap eh. Sibuklah benda ni. Okey. Mana benda ni? Okey. Sekejap. Okey, cikgu nak ambil warna hitam. Okey. Sekarang peredaran sistemik.
Sistemik, cik kata sistem seluruh, seluruh badan, seluruh badan. Okey, seluruh badan. Jadi darah dari jantung ke semua tisu badan melalui aorta. Yang ni kan yang banyak oksigen tadi, banyak oksigen. Okey. Jadi dia akan pam keluar. Pam keluar melalui aorta. Bawa darah banyak oksigen keluar dari jantung pergi ke seluruh badan. Nah, di aorta ni pam darah banyak oksigen dari jantung keluar nak gimana pergi ke seluruh badan. Dia pun hantarlah pergi ke seluruh badan. Ni sel-sel badan ni duk guna ni. Okey. Jadi dah di oksigen. Nah, bila dah diberi oksigen kepada semua badan ni, jadi yang masuk adalah yang masuk kembali adalah yang kurang oksigen. Jadi darah terdioksigen kembali ke atrium kanan melalui vena cava. So nanti dia akan bawa kurang oksigen, kurang oksigen, kurang oksigen, kurang oksigen masuk balik dalam jantung melalui vena cava. Okey. Jadi ada berapa kali darah masuk ke jantung? Ada berapa peredaran? Ada dua peredaran. Sebab tu kita panggil sistem peredaran ganda dua. Sebab peredaran pulmonari dan peredaran sistemik. Dan kenapa kita panggil peredaran manusia ni lengkap? Kerana darah kita tidak bercampur. Darah kita tidak bercampur. Itu kalau darah teroksigen sebelah kanan, manakala darah beroksigen sebelah kiri. Boleh? Okey, jadi cikgu nak rumuskan. Kalau ikan, ingat baik dah. Kalau, okey, semula. Kalau serangga, sistem peredaran terbuka. Okey, jenis untuk peredaran serangga, sistem peredaran terbuka. Kalau ikan, sistem peredaran tertutup dan tunggal. Tertutup dan tunggal. Kalau amfibia, sistem peredaran tertutup ganda dua. Tidak lengkap, tertutup, ganda dua, tetapi tak lengkap. Okay, kalau manusia, tertutup, lengkap, ganda dua. Tolong ingatlah tu. Okey, sekarang kita tengok persamaan. Persamaan antara ketiga-tiga tu, keempat-empat tu. Okey, jadi sistem peredaran terdapat dalam semua organisma multisel. Okey, betul. Serangga, ada sistem peredaran, ikan, manusia dan amfibia. Semua ada sistem peredaran. Itu persamaan dia. Yang kedua, sistem peredaran mempunyai jantung untuk mengepam darah atau hemolimfa. Untuk mengepam darah dalam ikan, manusia, amfibia dan kalau darah untuk serangga kita panggil hemolimfa. Sistem peredaran berfungsi mengangkut nutrien dan bahan buang. Faham ke tak tu? Sistem peredaran dan angkut apa? Ada angkut nutrien dan jantung punya injak yang memastikan aliran darah sehala. Semua jantung, serangga ke ikan ke manusia ke amfibia ke, semua jantung ada injak. Okey, kita tengok perbezaan. Serangga, jenis sistem peredaran, peredaran terbuka. Ikan, sistem peredaran tertutup. Amfibia, tertutup. Manusia, tertutup. Sebab semua darah mengalir dalam salu. Ingat tu, Sofia. Benda simple je tu. Okey, bilangan peredaran. Ha, serangga, dia tak ada peredaran deh. Sebab dia terbuka. Okey, ikan. Ikan, jenis tunggal. Kenapa tunggal? Sebab darah mengalir di dalam salur darah dan melalui jantung sekali sahaja. Okey, darah mengalir di dalam salur darah sekali sahaja. Sebab tu dia panggil tunggal. Okey, tapi kalau amfibia, jenis ganda dua, kerana darah mengalir di dalam salur darah dan melalui jantung sebanyak dua kali. Okey, manusia. Manusia pun sama juga. Darah mengalir di dalam salur darah dan melalui jantung sebanyak dua kali
dalam satu peredaran lengkap. Bolehkah? Okey, bilangan ruang jantung. Kalau serangga, jantung terdiri daripada banyak segmen ruang. Okey, cik hari tu cikgu tunjuk dah dia ada banyak jantung. Dia jantung dia macam ni kan? Lepas tu dia ada lubek-lubek, ostium. Okey, kalau ikan, ikan dia ada satu jantung tetapi dua bilik. Dua bilik, dua ruang. Satu atrium, satu ventricle. Amfibia ada satu jantung tetapi tiga ruang. Okey, dua atrium, satu ventricle. Dia macam ni. Macam tu. Satu, dua, tiga. Satu je ventricle dia. Kalau manusia, manusia ada empat ruang. Dua atrium, dua ventricle. Pelajar, nanti kalau awak nak jawab dalam exam, awak jangan jawab empat saja. Awak kena tulis benda ni. Kena tulis. Jangan tulis empat. Kena tulis empat. Apa dia? Dua atrium, dua ventricle. Kalau tiga, dua atrium, satu ventricle. Okey, kena tulis lah eh. Okey. Pengasingan darah beroksigen dengan darah teroksigen. Okey, serangga dia tak terlibat. Serangga ikan pun tak terlibat. Okey, amfibia, pengasingan darah dia tak lengkap. Kenapa tak lengkap? Sebab darah beroksigen bercampur sedikit dengan darah terdioksigen di satu ventrikel. Dia bercampur dekat nombor tiga ni. Okey, darah yang kurang oksigen bercampur dengan darah beroksigen. Merah campur biru, itu gambar jadi purple tu. Aku tengok perhati buku teks tu. Okey, manusia lengkap eh. Kenapa? Sebab darah kita tidak bercampur. Jelas? Boleh eh? Jelas. Okey. Okey, kita pergi kepada praktis formatif yang ni awak kena buat eh. Siapkan. Okey, nyatakan dua perbezaan sistem peredaran dan manusia. Okey, untuk sistem peredaran ikan dan manusia ni awak nak buat macam ni pun boleh. Nak buat bentuk jadual boleh. Cikgu suka yang nampak susah, cikgu lebih suka jadual. Okey, jadi awak bezakanlah. Cikgu ada pesan ke, kalau beza, beza je lah. Tak payah bagi persamaan deh, beza saja. Okey, hanya beza saja. So, ikan mempunyai sistem peredaran tunggal, manakala manusia mempunyai sistem peredaran kedua. Ikan mempunyai atrium ventricle, manakala mempunyai dua atrium, dua ventricle. Ada lagi tak beza? Arfanalia. Ada tak apa yang kita boleh bezakan lagi? Selain daripada jawapan buku ni. Ada tak lagi yang kita boleh beza? Kalau ikan, dia ada pengasingan darah beroksigen dengan darah terdioksigen. Kalau manusia, lengkap. Tak ni. Dia dua-dua, okey boleh. Boleh, ikan tiada pengasingan. Ikan tiada pengasingan. Tidak lengkap, okey, kena tulis tidak lengkap. Manakala manusia ni mempunyai pengasingan apa-apa dan lengkap. Okey boleh, bagus. Okey, soalan nombor dua. Terangkan mengapa sistem peredaran darah amfibia dianggap sebagai sistem peredaran tertutup tetapi tidak lengkap. Kalau cikgu lah kan, cikgu tengok jawapan sini, tak lengkap jawapan ni. Oh, nampak tak? Dia suruh terangkan kenapa dia tertutup, kenapa dia tak lengkap. So kalau awak tengok sini, cuba tengok jawapan eh. Darah beroksigen masih bercampur dengan darah terdioksigen kerana amfibia mempunyai satu ventrikel yang tidak terbahagi. Ini jawapan untuk tidak lengkap. Kenapa kita panggil tak lengkap untuk jawapan ni? Mana jawapan untuk yang ni? Ha, deh. Buku teks ni memanglah dia ada jawapan tetapi dia tak ikut macam skema. Jadi awak baca balik deh. Soalan ni dia nak terangkan mengapa sistem peredaran darah amfibia dianggap sebagai sistem peredaran darah tertutup. Jadi untuk jawapan ni awak kena tambah deh. Nanti awak buat sendiri dalam dalam nota awak. Kerana darah mengalir dalam salur yang tertutup. Lepas tu barulah awak sambung dengan jawapan ni. Boleh?
Oh, tulis ayat macam ni. Sistem peredaran darah amfibia dikatakan sistem peredaran darah tertutup kerana darah mengalir di dalam salur darah. Manakala ia dianggap sebagai sistem peredaran darah tidak lengkap kerana baru bagi jawapan ini. Faham dah? Sebab dia ada dua benda nak kenal ni. Satu tertutup, satu tidak lengkap. Jawapan buku teks ni tak lengkap saja. Okey dah. Dia bio ni kalau nak dapat markah penuh, dia kena pandai dengan teknik tu. Baca soalan tu. Okey. Seterusnya. Soalan tiga. Cacing pipih. Ingat cacing pipih? Flatworm tu yang cikgu bagi tahu awak tu. Flatworm. Merupakan organisma multisel. Memanglah dia organisma multisel. Tetapi cikgu kata dia istimewa. Kenapa istimewa? Sebab dia flat tu. Okey. Jawapan dia kena ambil jawapan ameba. Namun cacing pipih tidak memerlukan satu pengangkutan yang khusus untuk mengangkut bahan masuk dan keluar dari sel. Terangkan mengapa. Cikgu kata dah cacing pipih ni cacing. Dia organisma multisel. Banyak sel. Tetapi dia special. Apa dia special? Okey. Badan cacing pipih berbentuk pipih. Berbentuk flat. Flatworm. Okey. Menyediakan nisbah jumlah luas permukaan kepada isi padu yang besar. Cikgu kata dah dia special. Jadi bila dia special, awak ingat dia macam ameba. Gapak ameba cikgu. Maknanya saiz kecil tetapi dia besar. Okay, jumlah luas permukaan dia besar. Jadi bila dia dah cukup besar dah jumlah luas permukaan, maka dia tak payah ada sistem. Proses resapan bahan keperluan sel berlaku dengan cekap. Maknanya oksigen, karbon dioksida masuk secara resapan je. Seperti ameba. Dia masuk keluar secara resapan. Dia tak payah ada sistem peredaran darah. Dia tak payah ada sistem respirasi. Tak perlu. Okey? Tetapi dia organisma multisel. Kalau ameba, unisel. Bolehkah? Cik kata dah flatworm ni, dia special. Awak ingat bila flatworm, awak kena ambil jawapan macam ameba. Jadi, bahan yang diperlukan meresap masuk dan meresap keluar. Jadi dia tak perlu ada sistem yang khusus. Okay, soalan 4. Terangkan mengapa serangga memerlukan satu sistem berasingan, iaitu kita panggil sistem trakea, untuk mengangkut oksigen. Awak kena ingat deh, dalam serangga dia hanya ada bahan nutrien dengan bahan buangan. Kenapa cikgu tak sebut oksigen? Sebab serangga ni dia ada sistem lain untuk angkut oksigen. Dia, sebab dia tak ada darah kan? Ingat tak kalau kita, darah kita oksigen ni mengangkut, darah kita mengangkut oksigen, mengangkut nutrien, mengangkut asid amino, mengangkut glukosa darah kita. Tetapi serangga, hemolimfa dia hanya angkut nutrien dengan bahan buangan. Jadi oksigen ni dia tak angkut. Kenapa? Sebab dia ada sistem khusus. Sistem lain yang kita panggil sistem trakea. Okey, jadi jawapan dia, sistem peredaran darah terbuka dalam serangga tidak dapat mengedarkan oksigen ke sel badan. Okey, ingat dah, hemolimfa dia tak angkut oksigen. Oleh itu, untuk menampung aktiviti aktif, serangga memerlukan satu sistem, iaitu kita panggil sistem trakea, untuk mengangkut oksigen. Dah, dia serupa dengan manusia. Kalau kita, darah kita ni angkut oksigen, karbon dioksida, asid amino, glukosa, hormon, antibodi, angkut belako. Tetapi untuk serangga, dia dek. Hemolimfa dia hanya angkut bahan nutrien dan bahan buangan. Oksigen tu diangkut oleh sistem trakea. Okey, cikgu harap jelaslah. Okey, ini ialah tugasan awak. Tugasan awak yang ni cikgu tak akan bincang lagi. Cikgu akan bincang next class, maybe hari Sabtu. So cikgu nak awak salinglah dalam nota. Tajuk dia Lestari Kebat. Okey. Ikan marlin biru. Nanti awak Google sendirilah cari. Lagu mana rupa ikan marlin biru ni? Mempunyai saiz badan sama dengan manusia. Tetapi sel-sel badan manusia
menerima oksigen lebih cekap berbanding oksigen yang diterima oleh sel-sel badan ikan tersebut. Terangkan mengapa. Sebab tu kita panggil Lestari kebat, sebab soalan ni kebat. So awak kena, boleh, kalau bila kebat tu bolehlah nak Google deh. Jadi maksud dia ikan marlin biru ni sama besar dengan manusia. Tetapi walaupun saiz besar, sama besar dengan kita, tetapi manusia menerima oksigen lebih cepat, lebih cekap berbanding oksigen dalam ikan. Sebenarnya kalau awak tak Google pun awak dah dapat jawapan. Ha, maknanya awak tengok jawapan tadi lah. Sistem peredaran ikan dengan sistem peredaran manusia. Terangkan mengapa. 3 markah. Yang ni buat dulu dah nanti dah. Okay, next. Kita sambung lagi. 10.2, sistem peredaran manusia. Okay, sistem peredaran manusia ni ada 3 komponen utama. Iaitu, bila kita sebut sistem peredaran manusia, awak kena tahu dalam sistem peredaran tu ada darah, mekanis apa, ada struktur untuk mengepam darah iaitu jantung, dan darah mengalir dalam salur darah. Cikgu ulang sekali lagi, bila cikgu sebut sistem peredaran manusia, awak nampak selalu, oh, gapo eh gerak-gerak dalam sistem peredaran? Darah. Siapa nak mengepam darah tu? Jantung. Lepas tu darah mengalir dalam apa? Mengalir dalam salur darah. Okay, so darah ni ialah sejenis tisu penghubung dalam bab 2. Aku dah belajar dah dengan cikgu. Okay, darah ni adalah sejenis tisu penghubung yang terdiri daripada plasma, sel darah dan platelet. Jadi dalam darah yang awak tengok ni sebenarnya ada plasma darah. Okay, ada platelet dan ada sel darah tu sendiri. Sel darah tu gapo cikgu? Sel darah merah, sel darah putih. Okey. Darah bertindak sebagai medium pengangkutan. Jadi darah ni lah yang mengangkut oksigen, karbon dioksida, nutrien, hormon, antibodi dan sebagainya. Jadi sebab itulah darah ni adalah medium pengangkutan. Okey, yang kedua, jantung. Okey. Jantung ni awak nampak tak dia berotot-otot? Berotot-otot ni maksudnya daging ni, dia daging. Okey, jadi jantung berfungsi sebagai pam yang berotot untuk mengepam darah, mengedarkan darah ke seluruh badan. Okey. Yang ketiga, kita ke salur darah. Sebab tu kalau tengok, oh, salur darah merah. Lepas tu ada macam ni. Lepas tu ada biru. Okay, jadi, salur darah terdiri daripada arteri, kapilari dan vena yang dihubungkan kepada jantung dan mengangkut darah ke seluruh tisu badan. So, nampak tak berselirat ni? Berselirat ni ada merah, ada biru. So, merah tu ialah arteri, biru ialah vena. Dan untuk pertukaran, kapilari. Okay, jelas eh. Nak jadi doktor, okay? Tak boleh lah, salah. Awak nak jadi misi, apa semua. Okay, kita pergi kepada struktur jantung. Tahukah anda jantung anda sebesar satu genggaman tangan? Sebesar ni, jantung awak ni. Bukannya besar sangat pun. Okay? Jantung terletak di antara peparu dalam rongga toraks dan mengandungi 4 ruang, iaitu atrium kiri, atrium kanan, vena kiri, ventricle kanan. Ruang di sebelah kiri dipisahkan daripada ruang di sebelah kanan oleh dinding berotot yang disebut septum. Kalau cikgu boleh lukis kat macam inilah jantung kita. Okey, cikgu akan belah dia kepada 4. Nampak? Atrium kanan, atrium kiri, ventricle kanan, ventricle kiri. So dia tak kecampur deh darah beroksigen dengan terdioksigen. Kenapa? Sebab tengah-tengah ni dia ada macam ruang, macam dinding, iaitu yang kita panggil dia septum. Lepas ni kita akan tengok gambar dia. Okay, eh? Okay.
Atrium menerima darah yang kembali ke jantung manakala ventrikel mengepam darah keluar daripada jantung. Okey, sekejap eh. Cikgu tukar pen cikgu. Dah buat warna merah. So, darah macam-macam mana pun dia akan masuk ke atrium. Sama juga kalau belah sini pun dia akan pergi ke atrium. Dia kembali, dia akan masuk ke atrium. Dari situ dia akan pergi ke ventricle. Nampak? Masuk ke ventricle. Ventricle dua-dua ni lah yang akan pam, mengecut. Okey, mengepam darah, cung, keluar. Mengepam darah, cung, keluar. Boleh, sebab tu dia kata ventricle mengepam darah keluar daripada jantung. Jadi maknanya dia akan masuk ke atrium dulu. Dua-dua akan masuk melalui atrium. Daripada atrium masuk ke ventricle. Dua-dua masuk dari ventricle. Ventricle kanan, ventricle kiri. Ventricle kanan pam pergi ke paru-paru. Ventricle kiri pam pergi ke seluruh badan. Boleh? Jadi ventricle tu kena mengecut. Okay? Jadi ventricle dinding yang lebih tebal dan mengecut lebih kuat daripada atrium. Jelas ke? Okay. Sebab tu kalau awak tengok jantung, loop, dup, loop, dup. Maknanya loop. Loop tu sini ngecut dulu, atrium dulu. Dup, dup tu, dup tu, ventricle mengecut. Pung, darah keluar. Sebab tu jantung kita bunyi loop, dup, loop, dup, loop, dup. Sebab apa loop, dup? Loop tu atrium mengecut. Dia tolak darah masuk dalam ventricle. Dup, dua-dua ventricle mengecut pula, pam, darah keluar. Okey, jelas eh? Okey, seterusnya. Dinding berotot ventrikel kiri lebih tebal daripada dinding berotot ventrikel kanan. Kau nampak cikgu lukis? Yang ni lebih tebal. Yang ni macam cikgu sengit sikit. Ha, dia tak tebal. So, dinding ventrikel kanan ni lebih tebal. Kenapa? Kerana ventrikel kiri ni perlu jana tekanan yang lebih besar untuk mengepak darah keluar dari aorta dan sebab bila dia mengecut ni, bahagian kiri ni mengecut, dia akan tolak darah pergi ke aorta. Aorta ni dia kena ada tekanan yang kuat sebab dia nak tolak darah ke seluruh badan. Manakala ventrikel kanan ni hanya mengepam darah ke peparu sahaja. Okey, tak apa. Yang ni cikgu akan terangkan balik gambar selepas ni, belakang. Okey, sekejap kita baca inovasi. Sekumpulan penyelidik di Malaysia telah menghasilkan peranti Mitrop yang boleh dimanfaatkan sebagai alat pemeriksaan dan pemantauan penyakit jantung. Awak kena berbanggalah sebab penyelidik Malaysia kan antara penyelidik yang terbaik untuk jantung ni. Peranti Mitrop mengkaji algoritma asli yang dapat mengesan denyutan jantung tidak normal dan sesuai dipakai untuk pemantauan di rumah. Maknanya dia pantau denyutan jantung. So kalau tak normal tu maknanya ada masalah dengan jantung lah. Okey, kemudian sebelum kita pergi lebih lanjut lagi, ingat dah hari tu cikgu kata arteri ni banyak banyak jenis, banyak. Arteri ni salur darah. Tapi dia ada nama-nama dia. Okey, jadi kalau arteri koronari, arteri koronari ni ialah arteri, salur darah arteri yang mengangkut darah beroksigen untuk tisu jantung. Nah, ingat dah cikgu dah jawab, kalau arteri ni bawa darah nak masuk mak tu awak tengok. Oh, kalau koronari maknanya nak bawa masuk ke kardiak, ke jantung. Kalau dia ada nama vena koronari, cikgu kata dia bawa keluar dari mana? Koronari, dari jantung. Faham ke? Eh, awak nampak dah ni? Warna merah ni. Bawa darah nak masuk ke jantung. Warna merah. Oh, warna merah sebab dia nak bawa darah banyak oksigen. Nak bawa masuk mana? Jantung lah. Koronari. Kalau vena koronari, cikgu, warna biru. Bawa darah keluar, keluar, keluar. Apa cikgu dia keluar warna biru? Sebab dia dah kurang oksigen dah. Jantung dah guna dah. Okay, so. Oh, warna biru, biru. Kurang oksigen. Keluar, keluar, keluar. Dari jantung. Vena koronari. Faham deh? Arteri koronari buat masuk ke jantung. Vena koronari keluar dari jantung.
Okey, ha, ni rupa jantung awak. Okey, dengan molek cikgu nak terangkan satu-satu sebab lepas ni ada tugasan untuk awak deh. Ada tugasan. Jantung ni sebenarnya macam ni jantung ni deh. Jantung ni pelajar masa cikgu ajar dia ingat. Ingat. Oh, boleh ni, boleh terangkan ni. Kalau cikgu panggil dalam kelas, cikgu suruh terangkan ada model jantung, boleh. Tinggal 2, 3, 4 bulan balik semula tak ingat ke apa dah. Itulah masalah tiap-tiap kali cikgu mengajar. Okey, so sekarang mari kita tengok deh. Kita pergi satu-satu persatu. Sebenarnya awak dah belajar masa form 3. Betul tak, Alicia? Form 3 dah belajar dah. Betul, cikgu. Ya, form 3 ke form 2? Form 3. Form 3. Sepatutnya awak masih ingat lah. Okey. Kita pergi kepada Ayota deh. Okey, cikgu nak minta Aina Najihah. Awak boleh guna ni awak tak? Macam conteng tu. Cuba conteng, tunjuk Ayota dan bacakan fungsi Ayota. Aina Najihah. Conteng ke apa? Boleh guna tak? Macam untuk tulis dekat papan ni. Paparan cikgu ke tak boleh? Cuba. Tak. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Ah, tak boleh. Okey, tak apa. Ah, awak baca, cikgu tunjuk. Okey. Apa fungsi aorta? Aorta merupakan arteri darah utama yang mengangkut darah beroksigen ke seluruh badan, manakala vena cava merupakan vena utama yang mengangkut darah teroksigen kembali ke jantung. Okey, terima kasih Aina. Awak nampak dah aorta warna merah. Vena warna biru. So aorta ni pula satu lagi awak nampak tak dia besar. Lepas tu dia ada banyak ni ha. Dia ada banyak salur ni. Okey. So aorta ni adalah arteri darah utama dan dia ni bersaiz besar sebab dia nak mengangkut darah beroksigen ke seluruh badan. Awak nampak tak dia besar? Sebab dia nak angkut darah beroksigen nanti nak keluar pergi ke kepala, ke kaki, ke tangan awak. Faham deh? Aorta, arteri darah utama sebab dia saiz besar dan bila saiz besar dia nak angkut darah beroksigen banyak ke seluruh badan. Okey. Manakala vena cava awak nampak tak warna dia biru? Jadi warna biru dia pun besar juga. Jadi dia ni vena merupakan vena utama yang mengangkut darah terdiri oksigen. Darah kurang oksigen dari seluruh badan nak balik dah. Dari seluruh badan, dari tangan, dari kaki semua akan masuk melalui vena cava. Nak balik ke jantung. Aorta nak keluar jantung. Vena nak balik, nak masuk dalam jantung. Balik dalam bawa darah kurang oksigen. Jelas eh? Okey, seterusnya cikgu nak vena pulmonari. Siti Nur Alia Azman. Arteri pulmonari. Mana Siti Nur Alia? Ya, yeah, go. Okey. Arteri pulmonari mengangkut darah terdioksigen dari jantung ke peparu, manakala vena pulmonari mengangkut darah beroksigen dari peparu ke jantung. Okey, hak inilah sokma-sokma pelajar tukar sokma. Cikgu kata banyak-banyak hak lain. Banyak-banyak hak lain. Awak kena ingat macam ni. Arteri pulmonari. Arteri pulmonari. Arteri kan nak bawa masuk. Nak bawa masuk di mana cikgu? Nak pergi ke peparu. Ingat gitu. Arteri pulmonari ni nak bawa darah masuk. Nak masuk pergi ke peparu. Maknanya dia nak bawa darah kurang oksigen lah cikgu. Nak bawa darah kurang oksigen. Nak bawa darah kurang oksigen dari jantung nak masuk pergi ke peparu. Sebab nanti dekat peparu dia nak isi oksigen. Nampak? Nampak? Dia warna biru. Cikgu, apa arteri pulmonari ni warna biru cikgu? Sebab dia bawa darah kurang oksigen dan awak nampak ada dua salur ni. Maknanya dia nak pergi ke peparu kiri
sebelah lagi nak pergi ke paru kanan sebab dia nak masuk dalam paru nak pergi ambil oksigen. Ha, sebab tu arteri pulmonari nak bawa darah masuk ke paru. Jadi bila dia bawa masuk tu mesti bawa darah masuk yang kurang oksigen nak masuk ke paru sebab nak ambil oksigen. Yalah deh. Okey. Manakala vena pulmonari, kau nampak tak? Eh, keluar warna merah eh? Vena pulmonari bawa darah keluar. Sebila keluar dari paru, mesti keluar dari paru. Mesti bawa darah beroksigen dari paru ke jantung. Sebab tu tak ada cikgu kata awak tolonglah arteri bawa masuk, vena bawa keluar. So kalau arteri pulmonari bawa masuk pergi ke paru. Kalau vena pulmonari, oh bawa keluar dari paru. Sebila dah keluar dari paru tu kat mesti darah beroksigen. So nampak dah ada dua ni. Ha, maknanya dari kiri, dari kanan. Boleh dah. Okay, next kita pergi ke septum pula. Fatihah Yazdi. Ini septum ni. Fatihah, baca septum Fatihah. Ya, cikgu. Septum. Ha, berfungsi septum. Memisahkan bahagian jantung kiri daripada bahagian jantung kanan dan memastikan darah beroksigen tidak bercampur dengan darah terdioksigen. So, nampak tak? Ni, ada macam dinding berotot. Ha, ni kita panggil septum. Eh? Okay, so fungsi dia apa? Fungsi dia memastikan bahagian kanan dan bahagian kiri tidak bercampur. So bahagian kanan ni darah kurang oksigen tak campur dengan bahagian darah yang beroksigen. Tetapi ada juga deh kes-kes, ada juga kes-kes orang yang ada jantung berlubang. Dia ada jantung berlubang. So benar sini blue band. Blue band, jantung dia berlubang. Okey, so cikgu nak tanya, apa jadi kepada orang yang jantung berlubang ni, Umairah Aswadi? Darah dia bercampur. Ada hebat dah ni. Darah dia bercampur. So bila darah dia bercampur, orang tu jadi macam mana? Orang tu jadi macam mana? Cukup tak oksigen dia? Tak cukup. Sebab tercampur. Tak cukup. So bila tak cukup? Sebab dia tercampur kan? Okay. Bila dia tak cukup? Awak kena relate dengan orang yang ada jantung berlubang. Takkan awak tak rajin baca surat khabar. Awak tak pernah ada kawan yang sakit jantung berlubang. So orang sakit jantung berlubang ni biasanya dia jadi macam mana? Lelah. Sesak nafas. Bukan lelah. Dia jadi sesak nafas. Yang kedua? Yang kedua? Okay, oksigen tak cukup. So yang kedua? Oksigen dia tak cukup. Dia cepat dia cepat biru. Kan orang jatuh berlubang dia tak boleh buat kerja berat. Sebab bila dia buat kerja berat dia jadi penat. Dia jadi penat, dia jadi letih. Dia jadi biru lah. Biru, bibir dia biru. Sebab apa? Sebab ni jenis ni ruang ni berlubang. Jantung berlubang deh. Bila jantung dia berlubang, darah ni bercampur. Bila darah bercampur, maknanya darah tak cukup oksigen. Jadi dia mudah penat, dia mudah ni lah letih biru muka dia tak cukup oksigen. Okey, jelas eh? Soalan kebat ni. Okey. Kemudian, tadi cikgu kata sebab dia melibatkan salur-salur, semua dia kena ada injap. Okey, cara nak ingat, kalau yang bahagian kiri, okey sebab ni belah kiri, sekejap eh, cikgu tukar warna. Sebab dia dah jadi macam-macam colour dia ni, takut opening. Okay. Yang belah kini, kiri ni, awak tu ingat deh. Cara nak ingat lah BK. Okay. BK. B ku speak belah kiri. So, mana injap tu cikgu? Injap dia ni sini. Belah sini. Injap ni. Okay. BK. Okay. Cikgu nak Akilah baca untuk tu injap biku speak. Injap biku speak terletak di antara atrium kiri dengan ventrikel kiri, memastikan darah yang telah mengalir ke dalam ventrikel kiri tidak mengalir semula ke atrium kiri.
Hinjap ini terdiri daripada dua cuping. Okey, so nampak tak? Dia ni terletak antara atrium kiri, duduk sini ke? So dia duduk antara atrium kiri dengan ventricle kiri. So dia duduk tengah-tengah. Okey, fungsi dia ialah untuk memastikan darah yang mengalir ke dalam ventricle kiri tidak mengalir semula ke atrium kiri. Okey, maknanya macam ni. Darah dah masuk sini. Daripada sini dia masuk ke atrium kiri. Dia tak sel lah bila dia dah masuk dalam atrium kiri, nak undur balik lah, nak balik semula ke atrium kiri. Tak boleh. Ha, maknanya dia kena bergerak sehala saja. Atrium kiri masuk ke ventricle kiri, injap ni akan tertutup. Injap ni akan tertutup, dia tak bagi darah mengalir balik dah. Okey? Ha, sebab tu dia kata memastikan darah yang telah masuk ke dalam ventricle kiri tidak mengalir balik dah. Tidak mengalir balik dah. Tidak mengalir semula masuk dalam atrium kiri. Maksudnya kalau memang bobo lah tubiknya. Gitu. Okey dah? Okey, seterusnya kalau belah kanan, cara nak ingat trika. Okey, trika. Tri kuspid sebelah kanan. Okey, so mana dia? Dia duduk sini. Okey, cikgu nak Umairah Kamaruzaman baca. Injap tri kuspid. Terletak di antara atrium kanan dan ke kanan. Memastikan darah yang mengalir ke dalam ventrikel kanan tidak mengalir semula ke atrium kanan. Injap ini terdiri daripada tiga cuping. Okey, tiga cuping tu apa cikgu ni lah cupingnya. Ha, tiga cuping gitu. Okey, satu, dua, tiga. Okey, so nampak tak dia duduk tengah-tengah. Tengah siapa? Antara antara atrium kanan dengan ventricle kanan. Nampak tak? Ni cuping dia dah. Okay, so fungsi dia sama juga. Fungsi dia sama juga. Memastikan darah yang sudah masuk ke atrium kanan pergi ke ventricle kanan tidak mengalir balik. Bolehlah mengalir semula ke atriumnya. Dah mau masuk dah atrium kanan kak? Pergi ke ventricle kanan, pergi ke arteri pulmonari. Boleh undur. Maksudnya jangan undur balik. Okey. Okey, kemudian kita ada satu lagi. Kita ada satu lagi. Ingat dah kita ada dua ni dia ni. Kita ada dua. Sinister. Iaitu kita panggil dia injap sabit atau ada sesetengah buku dia panggil semiluna. Okey, injap sabit atau semiluna. Okey, cikgu panggil Rashidah. Apa fungsi injap sabit? Injap sabit. Injap sabit di pangkal arteri pulmonari dan di pangkal aorta memastikan darah yang telah mengalir keluar dari jantung tidak mengalir semula ke dalam ventrikel apabila ventrikel mengendur. Ni. Nampak tak? Kat duduk sini sah. Duduk di pangkal. Pangkal di bawah arteri pulmonari. Duduk sini sah. Di bawah. Maknanya nanti darah ni nanti darah akan keluar ke arteri pulmonari. So bila darah masuk, injap ni, injap sabit ni akan tertutup sebab dia takut darah tu undur balik masuk dalam dua-dua ventricle. Okay, jadi fungsi injap-injap ni senang je. Injap sabit ke, injap tricuspid ke, injap bicuspid ke, fungsi dia untuk elak. Okay, untuk mengelak darah mengalir balik masuk ke mana-mana. Kalau injak tricuspid, awak katalah untuk elak darah mengalir balik ke ventricle kanan. Kalau injak bicuspid, untuk mengelak darah mengalir balik ke ventricle kiri. Kalau injak sabit, untuk mengelak darah mengalir balik ke ventricle apabila ventricle mengendur. Okey, jelas ni? Untuk elak balik je. Okey, so ni rupa jantung. Biasanya kalau kelas bersemuka, cikgu akan buat dua lah jantung deh. Satu jantung lembu, memang kita akan buat dengan jantung lembu beli besar tu. Dan satu lagi kita akan buat dengan jantung ayam biasanya deh. Untuk jantung lembu ni, cikgu akan beli satu, biasanya satu sebab satu tu pun harga RM50. Dan lepas tu pelajar diminta bawa jantung ayam. Jadi ni jantung ayam, ni jantung lembu. Jadi kalau awak nampak jantung lembu ni dia sama macam jantung manusia lah.
Okay, so kita cuba tengok ni aorta. Biasa cikgu akan suruh pelajar belah ni. Belah, cikgu panggil seorang-seorang. Ha, ni, mari ni buang lemak dulu. Okay, lepas tu ha, awak ni belah tengah ni. Ha, sorry, okay, belah tengah. Okay, seorang masukkan apa ni, tiup getah dalam aorta. Pelajar kena carilah, kena tahu. Oh, aorta cikgu kata duduk atas, hak besar. Ha, so ni aorta. Okay, ni vena pulmonari. Biasanya kita akan carilah dia berdekatan dengan aorta. Lepas tu yang bahagian atas ni kita akan ni injak sabit. Kalau belah kiri biki, injak biki. Okey. Lepas tu ni bahagian tengah yang tebal ni, ini ialah septum. Septum tak dia. Okey, lepas tu awak nampak tak yang belah kiri ni, ventricle kiri lebih tebal daripada ventricle kanan. Kenapa? Sebab ventricle kiri ni dia kena mengecut pam darah pergi ke aorta. Aorta nak pam darah ke seluruh badan. Sorry, aorta nak mengangkut, bukan mengepam deh. Okey. Ventricle kiri ni sebab dia kena kuat, dia kena mengepam tu, dia mengecut tu, pam darah nak mengalir ke seluruh badan. Jadi dia kena tekanan yang tinggilah. Dan ni ialah atrium lah. Nanti kita akan belah tu kita akan nampak. Okey, ni jantung ayam eh. Jantung ayam dia tak nampak sangat eh. So, nampak tak? Belah sini lebih tebal. Ventricle kiri lebih tebal daripada ventricle kanan. So, ni lah atrium kanan, atrium kiri, ventricle kanan, ventricle kiri. Dia jantung ayam ni dia tak nampak sangat. Kalau jantung lembu tu memang kita nampak. Lepas tu, ni awak nampak macam getah-getah ni. Ini ialah corda tendini. So tugasan awak ialah juga, tugasan awak ialah selain daripada jawab soalan mastery apa ni, lestari kebat tadi. Okay, dengar eh. Tugasan awak untuk Jumaat dan hari ini, awak lukis jantung besar-besar atas kertas A4. Okay. Tajuk dia jantungku, jantungmu. Maknanya jantung engkau pun macam tu, jantungku pun macam ini juga. Rupanya sama. Okey. Awak pun lukis. Dengar dia arahan cikgu sebab biasanya pelajar dia tak ikut arahan cikgu. Lukis. Label. Warnakan. Sama macam buku. Nak warna mana cikgu? Hak warna merah tu angkut darah beroksigen. Kalau yang kawasan biru tu angkut darah yang kurang oksigen. Okay. So nampak tak dia label? Lepas label, kena tulis fungsi. Contoh aorta, fungsi dia apa? Okay, atrium kiri, fungsinya apa? Ventricle kiri, fungsi apa? Dan satu lagi ialah cikgu nak awak label corda tendini. Kenapa cik ada dalam buku dia? Sekejap eh, cikgu tengok. Dalam buku dia tak label, tapi awak nampak tak yang warna dia macam dia ada macam gini tak dia? Sekejap eh. Ada ni dia macam gini. Ha, ni corda tendini lah ni. Okay, jadi dalam gambar buku teks ada tapi dia tak label. So awak label lah corda tendini dan cikgu nak awak Google dalam bahasa Melayu tuliskan fungsi dia. Okay, buat macam ni. Lepas tu tinggal ke dulu ni. Tinggal dulu ni. Tak payah buat ni. Tak payah buat ni anda nak panas. Sebab nanti cikgu nak awak buat lepas ni. Bila kita masuk tajuk. Bila kita masuk tajuk 10.3. Biarkan dulu anak panah ini. Faham deh? Anak panah pergerakan darah ni biar dulu. Kita akan buat selepas ni. Cuma awak kena siapkan dulu model jantungku, jantungmu. Okey, ada nak tanya apa-apa dekat setakat ni? Cikgu. Ya. Kalau injak bikus pit dengan injak bikus pit tu ke dia ke function dia ke sama. Tapi apa injak bikus pit tu ada dua je. Lepas bikus pit tu ada tiga. Sebab dia darah apa ni, bila tekan darah rendah sini, okey, belah sini, darah nak undur balik tu lebih tinggi potensi dia.
berbanding belah sini. Sebab sini ni dia apa ni, darah nak masuk dia kan, darah nak masuk, nak pump ke seluruh badan. Yang ni dia nak sebelah sini dia darah yang balik, yang kurang oksigen, yang balik, balik, balik. Maknanya dah balik, dah kurang oksigen, dah balik. Dia takut nanti bila apa ni, ini dia punya apa, tekanan dia rendah, dia mudah nak undur balik. Bila tekanan rendah dia mudah mundur semula. Sebab tu dia memerlukan 3 cuping. Okay, yang ni sebab dia nak apa ni, nak pump keluar, keluar. So dia tak ada masalah nak undur-undur balik tu. Okay, jelas eh. Okay, lagi ada nak tanya apa-apa? Cikgu, untuk darah tak ada oksigen tu, betul ke kalau kita guna istilah darah yang tak ada oksigen? Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Terdi. Dia kena guna terdi oksigen. Maknanya darah kurang oksigen. Jangan buat tak ada. Dia bukan tak ada kak. Dia ada, cuma dia kurang. Jadi kita kena ikut istilah buku teks. Terdi oksigen. Terdi tu, di tu depannya maksudnya kurang. Okay, lagi. So lagi cikgu. Mana sohok korda tendio ke apa gitu? Dia ni. Sekejap lah cikgu buka gambar buku teks eh. Ni. Orang nampak dah ni? Ni. Yang macam ada macam getah gitu. Macam juga tu. Ni adalah korda tendine. Okay, korda tendine. Awak google lah dalam bahasa Melayu eh. Kalau bahasa Inggeris tu boleh juga tapi takut payah nak faham. Okay, ada apa-apa lagi, kita dah masuk waktu tutorial dah sebenarnya ni. So waktu tutorial ni awak siapkan lestari kebat tadi. Dan awak buat model jantung dan insyaAllah kita jumpa hari Sabtu kalau tak ada arah melintang. Kita akan belajar komposisi darah manusia. Jadi cikgu tak nak masuk lagi ni darah manusia ni. Takut awak dah pening dah ni, banyak-banyak sangat ni pening pula. Jantung lagi nak hafal semua tu. Okay, so kalau tak ada apa-apa, insyaAllah kita jumpa hari Sabtu. Terima kasih, cikgu. Ya, gambar tu jangan foto stek deh, kena lukis. Dia bio ni dia kena belajar lukis. Lepas tu hati-hati belah ventrikel kiri tu tebal. Berbanding ventrikel kanan. Cikgu tak lukis sama, jatuh-jatuh. Boleh color deh. Gambar tu boleh color, nak lukis atas A4 kosong boleh, A4 bergaris boleh. Kena color eh sebab kita nak bezakan biru dengan merah. Okey, assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Ya. Cikgu. Ya. Tak ada. Buat darah tadi oksigen tu memang warna biru ke kan daripada kita? Oh, darah yang terdi oksigen. Memang selalu dah awak tu. Cuba awak tengok di tangan awak. Awak nampak tak biru dengan merah tu? Dah. Selalu darah. Kira kalau jantung tu beli tu warna biru. Tapi darah kita merah deh. Nama awak kata, ada darah biru pula, darah putih lah. Darah merah. Cuma selalu kita. Selalu ada merah, ada biru. Okay. Terima kasih. Okay.